Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pendengar. Terima kasih kerana sudi singgah dalam podcast kami pada hari ini. Saya Amir dan saya Sofian. Hari ini kita nak sembang topik yang sangat dekat dengan kita ya Amir ya dengan kita sebagai pendidik iaitu guru sebagai pengamal pengajaran klinikal dengan fokus kepada etika dan profesionalisme perguruan. Bunyi macam akademik betul kan hmm. tapi jangan risau kerana kita hari ini kita akan buat santai-santai saja kita cerita cara orang mengajar tapi dengan nilai dan juga sikap yang betul betul tu betul tu. sebab ya ilmu boleh diajar ya uh, tetapi akhlak dan etika itulah yang menjadikan guru itu benar-benar ya, terlihat sebagai seorang guru betul Bila kita sebut etika dan profesional professionalism kita sebenarnya bercakap tentang cara kita membawa diri kita sebagai seorang guru dalam semua keadaan. Ia bukan hanya tentang apa yang kita ajar tetapi bagaimana cara kita mengajar. Contohnya dengan sikap sabar, empati, menghormati murid dan cara kita berkomunikasi dengan adanya yang betul. Semua ini mempengaruhi suasana pembelajaran dalam kelas Betul tu uh, Ustaz Amir Kadang-kadang eh? murid bukan tak faham pelajaran sebenarnya Ada murid yang datang ke sekolah dengan emosi yang tak stabil Mungkin bergaduh di rumah atau Mungkin lapar kerana tak bersarapan pagi lagi Dalam keadaan macam ni sebenarnya perlukan uh, guru yang bukan sahaja mengajar Tetapi memahami empati dan sebagainya Bila kita bercakap dengan nada yang betul Uh, bagi mereka ruang bertanya ya Dengan contohnya ya. dengar dulu sebelum menegur itu sebenarnya sebahagian daripada pendekatan uh, pengajaran klinikal okey dan bila kita sebut tentang komunikasi okey dan kita sebut bahasa komunikasi profesional uh, kita bukan maksudkan cakap alam mesyuarat ataupun bahasa skema uh, bahasa skema okey sepanjang masa tetapi komunikasi yang jelas kemas Hormat dan tidak memalukan murid. Okey, kalau murid buat salah, kita tegur perbuatan tu, tapi bukan ah ha, kita bukan serang secara peribadi. Ha, ya, yeah. uh, yang ini ramai guru muda kadang-kadang terlepas pandang, eh. Contohnya dalam kelas, kita nampak murid tak fokus, ya. Eh. Kita boleh uh, terus marah, eh. Awak ni memang tak boleh fokus langsung, kan? Macam contoh-contohnya kan? Tapi uh, sebenarnya cara yang lebih profesional Boleh jadi uh, macam kita sebut Saya perasan uh, kamu nampak letih hari ini hmm. eh? Dalam nada yang agak berbeza Ada apa-apa yang uh, uh, mengganggu uh, kamu pada hari ini? Uh, nak cuba rehat sekejap dulu okay. uh, Nada dan pilihan kata itu sebenarnya uh, Memberi beza yang sangat besar Okey, ya itu saya setuju Kalau kita nak tengok sekarang ni kan uh, Media sosial ni penuh dengan video yang guru mengamuk ha, marah murid marah murid depan kelas kadang-kadang bukan salah guru sepenuhnya ha, guru ni mempunyai tekanan terkerja sangat tinggi ha, kelas ramai murid macam-macam nak urus tapi cara kita kendalikan tu ha, cara kita kendalikan tekanan tu lah yang menentukan profesionalnya kita ataupun tidak betul, betul Ustaz saya setuju dengan pernyataan itu ya. saya selalu ingat satu benda lah eh iaitu uh, murid adalah manusia yang masih sedang belajar untuk menjadi orang dewasa. Macam kita lalu satu ketika dahulu ya. Begitulah okay. prosesnya. Jadi mereka akan buat silap. Kalau silap kesilapan itu adalah normal. Uh, tapi kita yang dah dewasa ini uh, tanggungjawab kita lah untuk menunjukkan bagaimana untuk menguruskan kesilapan secara beradab. Okey, tepat sekali. Ha, bila kita sabar ada empati dan juga jaga maruah murid tu kita akan murid akan lebih terbuka ha, macam nak macam nak belajar mereka akan rasa selamat dalam kelas kita bila mereka rasa selamat barulah ilmu tu senang nak masuk ya yeah, jadi sebenarnya etika dan profesional ini uh, bukanlah Uh, teori semata-mata Jadi, ia hidup dalam cara kita bercakap uh, Cara kita melihat uh, anak murid kita Cara kita respon bila mereka melakukan kesilapan dan kesalahan Dan itu semua sebenarnya membentuk hubungan guru dan murid yang positif Okey, bagus. Kita teruskan lagi ha, Sekarang, kita nak kaitkan pula dengan teori-teori yang berkaitan dengan Ha, tajuk kita yang ini adalah etika dan juga profesional guru. Okey, kalau kita lihat daripada sudut teori di sini eh, konsep ini selari dengan teori pembelajaran sosial Bandura. Bandura sebut bahawa murid yang belajar melalui permahatian okey dan peniruan, maksudnya apa yang murid nampak daripada seorang guru. Ha, okey sama ada daripada sudut percakapan ataupun cara kita bertindak atau cara kita menguruskan kelas itu ha, dan juga menguruskan emosi kita sendiri itu menjadi semua model kepada dia. Senang cerita uh, murid bukan sekadar dengar apa yang kita ajar eh? Betul. Uh, betul. Eh? Tapi tengok siapa kita, cara hmm. kita pandang murid, cara kita dengar bila mereka bercakap, uh, cara kita respon bila mereka buat silap ni semua itu memberi mesej tentang uh, nilai dan uh, sikap yang betul. Oh, okey betul. Contohnya Ha, kalau guru tu bercakap dengan suara tenang dan juga jelas okey murid akan cenderung untuk belajar berkomunikasi dengan kita ha dengan cara yang lebih sama juga kalau kita memotong-menceng kalau kita memecah-mecah murid pun akan nada suara lebih tinggi Okay, tapi kalau guru tu marah-marah cepat naik angin dan mudah tersinggung apa yang berlaku ha, okay. Jangan pelik ya Jangan pelik okay. Apabila murid itu ikut perangai macam kita <laughs> ha, Jangan pelik Sebab bagi mereka itu adalah norman dalam kelas Kerana uh, kita kena ingat Murid ini sedang membina identiti Jadi mereka sedang mencari contoh untuk mereka tiru Betul Selain daripada bandura Kita juga boleh kaitkan dengan konsep role modeling dalam pendidikan Dalam konteks sekolah Guru adalah satu figura yang berautoriti yang murid pandang tinggi. Okey, jadi bila guru menunjukkan sifat sabar, murid belajar sabar. Bila guru menghormati murid, okay, murid pun belajar menghormati orang lain. Dan uh, sebenarnya benda ini selari dengan prinsip uh, pendidikan Islam juga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendidik kita dengan kuduah yang hasanah dan Allah Subhanahu wa taala dan menyebut pada kita dalam Al-Qur'an jelas A'udzubillahi minasyaitonir rajim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah bagi kamu suri teladan yang baik dalam diri baginda Rasulullah SAW Jadi kita hmm. mengambil pendekatan pendidikan yang dibawa oleh baginda Dan seterusnya apa yang ada dalam kehidupan uh, itu Kita bawa menjadi role model kepada anak-anak kita Jadi baginda tidak hanya menasihat Tapi tunjuk cara kepada para sahabat pada ketika dahulu Jadi hmm. bila kita bercakap tentang profilisme ini uh, Kita bukan sekadar ikut prosedur hmm. Tapi mencontohi hmm. adab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mendidik. Saya setuju sebab tu etika guru di sini yang kita nak terangkan pada hari ini bukan sekadar satu teori. Ha, yang dibaca untuk dalam khusus perguruan kat sini eh. Ha, ia adalah satu amalan hidup kita yang perlu nampak dalam tindakan seharian kita. Murid mungkin lupa apa yang kita ajar dalam buku tu. Tapi mereka takkan lupa sesekali pun Ha, okay, tak lupa bagaimana mereka rasa kita belajar dengan kita Kita kepada mereka belajar dengan kita Ya, ya, ya Amin kan? Kalau mereka rasa dihormati, disayangi, didengari Itu yang akan kekal sebenarnya Dan itulah sebenarnya pendidikan yang berkesan Betul seterusnya kita pergi kita kongsi sama-sama lah pengalaman kita sebagai seorang guru ha, yang dah berpuluh tahun ni kita kongsi untuk dalam podcast kita yang santai ni eh. okay, saya kongsi sedikit ha, yang betul-betul memberi kesan pada saya ketika cara mengajar ada seorang murid tu jawi dia memang lambat sikit nak tangkap ha, bila kawan-kawan lain yang dah sambung huruf dia ni masih terkial-kial lagi alif, ba, ta tak boleh bezakan lagi Nah, pada awalnya, saya sendiri pun rasa letih Ish, Geram rasanya Tapi, kemudian saya sedar okay? Kalau saya marah Saya akan cuma tambah tekanan emosi Tekanan uh, mental pada murid tersebut So, saya tukar secara pendekatan Saya duduk sebelah dia okay? Saya duduk sebelah dia Saya ajar sikit-sikit Saya ulang Saya sabar Dan yang paling penting Saya puji setiap ah setiap perkembangan ni kecil bukan puji yang besar-besar cukup macam oh bagus bagus hari ni ah bagus hari ni kamu dapat beza huruf okey ah alif nampak awak dapat beza dah ah itu adalah kemajuan okey minggu demi minggu saya nampak dia mula rasa minat minat tu yang paling penting bila dia dah mula minat dia mula yakin Dan bila dia yakin Barulah pembelajaran dia boleh maju oh, hmm. Menarik tu ya okay. Saya pun ada pengalaman yang lebih kurang Beri pengajaran yang besar jugalah ya. oh, okay. Iaitu ada seorang murid saya ni uh, Apabila ada yang selalu melabel Pada beliau budak nakal dalam kelas lah, ya. Jadi suka ganggu kawan Tak fokus Bising Kadang uh, buat benda yang kita tak jangka ya. Jadi kalau kita tengok Luaran memang nampak macam Dia sengaja nak buat hal lah ya eh uh, jadi okay. satu hari saya panggil dia duduk berdua dalam kelas tanya dia elo kenapa kamu nampak susah nak fokus ini pada hari ini masa tu dia diam okay, okay. lama diam ya. Okay. selepas itu dia menangis uh, menangis dan rupanya sebenarnya dia tertekan uh, di rumah ada masalah keluarga yang kita sebagai guru pun tak pernah tahu uh, masa itulah saya betul-betul rasa macam kena tanpa bukan tanpa secara fizikal tapi tanpa kesedaran. Saya sedar kadang-kadang murid ni bukan perlukan arahan dia tapi dia perlukan uh, perhatian untuk didengari. Ah ha, kan. Ah ha, bila kita berhenti dan cuba faham, murid itu akan rasa dihargai. Bila dia rasa dihargai, barulah pembelajaran boleh berlaku. Kita boleh ajar apa saja tapi kalau hati murid tu dah tertutup rapat, hati dia dah tertutup, ilmu pun takkan masuk. Okay. Ya dan uh, itulah maksud guru sebagai pengamal kredit klinikal ya kita uh -huh. bukan sekadar mengajar isi kandungan kita diagnostik apa uh, diagnosis ya apa yang uh, murid perlukan kita bimbing ikut tahap mereka dan menyokong mereka bukan setakat akademik tapi juga emosi dan sosial okey betul saya setuju kalau kita sebagai seorang guru yang mempunyai visi pengamal klinikal okey kadang-kadang kita fikir kita nak tingkatkan Uh, markah murid tapi sebenarnya markah boleh naik tapi hati dan semangat tu yang perlu naik dahulu. Ya betul betul ya. Setuju, hmm. eh? Kerana dan tugas kita inilah ya membantu mereka percaya aku boleh, eh? aku boleh. Ya, Bila mereka ya. percaya proses pembelajaran itu akan berlaku dengan sendirinya. Okey. Nampaknya masa tinggal sikit lagi ni. Kita masuk kepada slot penutup sikit eh. Ustaz Ah. Jadi uh, pada hari ini sebenarnya kita dah bincang tadi secara santai tapi bermakna hmm. dengan etika dan profesional guru uh, kita sentuh apa maksudnya dari sudut praktikal dalam kelas uh, kenapa ia penting uh, dalam bentuk suasana pembelajaran yang sihat hmm. teori yang menjelaskan bagaimana murid belajar melalui pemerhatian dan kita kongsi juga beberapa pengalaman yang buka mata kita sendiri sebagai guru betul kesimpulannya dekat sini guru yang profesional Bukanlah guru yang tak pernah buat, ah, tak, tak pernah buat silap langsung. Okey, kita ni sebagai manusia, okey, mesti pernah buat silap. Tapi guru yang profesional ialah guru yang sedar tindakannya, okey, daripada dia ambil refleksi daripada tindakan dan sentiasa berusaha untuk memperbaiki cara dia berinteraksi dan membimbing murid tu. Uh, Profesional tu bukan pada CJ semata-mata Tapi cara kita melayan anak-anak hmm. murid kita hmm. lah, kita. Uh, dan hmm. eh, ingat ya eh, Murid bukan sekarang tahu apa yang kita ajar eh. Mereka nak merasakan uh, siapa kita uh, Mereka yeah. nak rasa mereka dihormati Didengari dan diterima Bila hmm. mereka rasa selamat secara emosi Di sebelah sebenarnya Pembelajaran berlaku dengan lebih mendalam yeah. Jadi, kalau kita jaga etika Ahlak kawal kita punya emosi dan hormat murid sebagai manusia bukan sekadar pelajar saja okey jadi kelas kita akan menjadi ruang yang sangat selamat ha, untuk mencuba murid boleh bertanya kalau murid buat salah murid boleh belajar semula dan murid akan lebih berkembang dengan lebih maju dan disitulah tujuan pendidikannya sebenar. Betul betul ya. Hmm. Ha, kita bukan sahaja mengajar mata pelajaran, bukan mengajar mata pelajaran semata-mata. Yeah. Kita sedang membentuk seorang manusia. Kita membentuk seorang manusia untuk menjadi manusia. Yeah. Dan itulah sebenarnya tugasan yang mulia. Okey, baik-baik baik-baik cukup. Sekarang ni masa ni Terima kasih banyak pada semua pendengar podcast kita pada hari ni uh, Podcast santai guru pada episod kali ni Kalau nak rasa Kalau rasa kom, uh, Proposal kita ni bermanfaat Boleh kongsi kepada semua rakan guru Dan uh, rakan guru yang lain okay? Mana tahu uh, okay? Ada yang perlukan Suntikan semangat juga Dan uh, jangan lupa ya Follow uh, supaya tak terlepas episod seterusnya Kita akan sambung lagi topik-topik yang menarik uh, Tentang dunia pendidikan insyaAllah Hmm. Oke, okay. jumpa lagi pada besok akan datang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Alhamdulillah.